Enda koron kuku katungu chela kosefe. Aha. Ina yer tim kondu dufna. Aha. Kenga na dangi. Kongo. Kebe kina suling kara noko gil kusino karagi. Ma kusino nati. Aha. Otin fuanta. Ago sinano fuan ago mamane. Ko koron de tin fuan ago de juan. Parce que hoxir singi kara komo gombe. Ile sibi magasa. Aski gul lakasun nani. Igul lakasun nani. Ibu suhu tanah di Gulf Kasunyan. Kalau ni ia boleh dimakan masalah, ia boleh dimakan masalah. Dan ia boleh kismakan masalah, ia boleh kismakan masalah. Ini Gulf Kasunyan. Ibu suhu tanah di Timur Gulf Kasunyan masalah. Ika tu fulan ini resepnya tu orang. Karena ni akar mohon ngai nata karukun dan ngam karukun. Ina tak hulu vaksin dan ngam hulu vaksin. Ina tak yoli dan ngam yoli. Ibu susu keju. Ana ni jambe. Tuk ngak keju kau kena. Seni lumbur aku fikir. Lumbra of it, the Forum Kundumbra of it, Gambana Sutam, Jamana Takaganti, Asusu Lumbra of it, K. Jambena, Hakuman around Game Kit, Kumana Crown, Kuman Sumani Makram Kunanti, Gaitan Murura Kapumuri, Anakima of Fanakino, Kamiyun Kolangu, Walamitamuri, Pesky Jambena, Sasutora Jambi, Sasutora Jambena, the Kunamula Kutuan Pesugan, and Mitu Kondu, Kamayumutura Nasitamu Kunagami Sufana. Ona wasit kamu kone kipaten to. Kengana dangi? Harbi nukongo ndekia. Dangi katu kongo ndekia. Kiko fobo gano ko kesimeta kado treta be gano ko. Wala agir tusoro sikia. Akong nenda tupa kina agir tusoro sikia. Agir tushe Abdullah Traore testa inke gini. Agir tuge Traore kinu kumu ke gini. Agir tase siso kumano ke gini. Kuani 2010 ikina nanke na namir kumbature ogini ntarinka iga geto ana association bi sonunka association gini aka sikia ga ukanna kama kuma akime gona aka fankan donc oni tiga ona duira nanti lenki gaitina nyal president wala qautin gaitina nanke ma president kelan ta sobu bulunga mungum ke simme de taro ke tire ta kirno kube akir tu kusuru sikia donc ona duira besu kanu salte besu na duira e ko la sobu bu ta o simme ta ke tire ta ka o gisu Ukutanlah kau nanti di suri kalem dan nanti yang bersuri kalem. Kita mesti berfakir ni. Orang mungkin suri kalem dengan tiang bersuri kalem. Kita nak cari kopi. Suri kalem dengan tiang bersuri kalem. Kita nak nak kamu akhir buku kerja jumeh. Suri kalem dengan tiang bersuri kalem. Kita nak sama masa sini. Kita nak nanti suri kalem dengan tiang bersuri kalem. Kita nak kamu mesti berfakir. Akhir orang susu tiga. Orang susu tiga. Anak mukasik ini makin sungkan. Tak kini ada kuno, nak aku kiri sungkan, nak aku putus sungkan, tu susu memantunya. Kita mami susu memantunya, nak kasih apa tu kita? Boleh nak kerang kita, kumpul orang kita mesti kita mesti jambi ini. Rasulullah kau ni kuno jamba. Nampak banyak kira. Makasih semua orang kira nak kita Afrika kiri. Mereka kuno itu je. Kini kita pasai, kasih orang ngasir, kata mami orang ngasir, jadi dia mau faham ngasir, kita jambi ini. Kita kau tak kau mukakiru nak kita fudi nak kaji kumpen nak ini nak kiri, makanya fik. Dok seren nama hati, angin nak seren nanti aku ni jambian. Seren nama sakit. Dok besukaru, orang kiri fik. Seren nanya, fokan nak kita nangkramu. Seren nanya, fokan nak kita nangkramu kau ni. Seren nanya, fokan nak kita, anangkara. Seren begitu nangke mian fikan kisah. Mana nangke ngasak mana nanti ada sumbana. Ama tanya apa sih? Antara sumbana, mana nangke ngasak mana? Ati yang fasa mati yang fasa kisah. Mana yang kena sahaja nanti kalau yang kena sumbana. Kalau kita hulu hulu ini mudah rumah. Ini mudah rumah. Kalau kita hulu hulu kita nanti kontinen. Kalau mana yang mesti dengan tiga tahun sih mekite. Angkat kerana ifa kalian tuh dua meja su. Asin meter kerana tiga kita nanti ayuh tuhan. Pas kaki tiket tiket lima kisah kalian kama. Tiket lima mana kalian kama. Tiket lima hulu hulu kita tuh kama. Angkat kita nanti kama mana hulu. Anti anki anda korang dua me, so anda kawal dua me, so anda kisman korang dua me. Antang kita nanti kem kian kapal lah mahungal lah. Lepas angkam mana ok, anda agu tuhono kian kalau mana fakah unda. Kiri guru kufak aturo, kiri dua bukulah masa fakah unda. Kiri guru kufak aturo. Akhirnya kanan pun makan shalat. Sefitu bukulah, mesti begini nak kematra orang semua.